다 완룡거 바치고 마간이나 이쁘네 돌래 마이 옹겐 맞아 옹겐 이돈 바칭 아오니 양이니 그자 싱겐나 당겐나 무릉 끝까마 득쟁겐나 역사 야미 니나족 오나나무 오빠겐 우저우리 우자 삶아 득잉아 돌래 득사 니울로 할래 Iba pula ya Agrisal dengan Ode Uca Sajarah tak kira gendi Tak pasal ko Nengah Cuma ko tak kecak wan Tangka paisa dongga barang nasa Kama kaman alkiwa Tangka agri paisa agri rang nade Atang ni Beljak Kam siang diri ko Utkang na nangah Tangkapai saya tunggu barang enam empat tak enam. Noko asungi tangkapai saya jika enam mana. Tangkapai saya tunggu jaga barang de tuan anggetan apusan antani belkon kang na nang akar ya. Buat nadi gani makan bercir ni nak kata sarang de opa sembarang de opa kawau baci nak kata opa. Kamu kaya kepada kanan nang ayah. Mai tak ken kam kai cha jau a si gen cha oi cha wa mandrang nam nak cha wa ni me cha ke ba ko tu ni ba kam kai cha o nam pla ndi ba zap man sak jo kam ni cha jo as kam ni gi ude pu de Saya bati untuk mengkata. Sekarang ni lagi jazok, bu jazok tahu lagi nak berungat, bu nak berungat. Bahkan nak bari nak tahu lagi sih nang bah berungat. Mandirang dia cai bu nang tukung hazok kan. Antang tang dia arara, mandirang ni cai aku nak kiri tak perlu nak mau aman ni cai mata zan hazok mah. Mana cai wajah bu, cai wajah cai. Di sana alhamdulillah bersana biulna paksa panggani beran nama nubung oria nambono ang surang ang dirang jalha taki cangbukan buki cangbukan biap ko atam ko kanga kata belarta kunak na hai waku bina ni misok yuk nama nagpah takati takarung Adam kuah jaga kuah kang itu narung lupa. Cak panarung panan itu tak kau tunggu. Apa kan kena? Apa lu tantan kena? Bila jaga amang jauh. Nanti kau om. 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 Nanti kau om.